Bahaya keadaan ini untuk pasukan Sabah sepakan dilakukan mencari rakan di hadapan peluang bagi pasukan Melaka. Bola CP. Sepakan yang menarik daripada Adriano. Itu dia. Dia tumpukan perhatian. Adriano adakah akan mencuba? Oh! Bola terlepas. Tidak ada seorang pun pemain pasukan Sabah mahupun Melaka United yang cuba membuat tap-in atau membuat clearance. Akhirnya bola keluar di sebelah kanan tiang gol pasukan Sabah. Lega Rosangi United bagaimana di sebelah sana. Kumaran mencuba side netting. Sekali lagi switch play daripada lihat bagaimana bola yang berpunca daripada Sandino dia memberikan kepada kita melihat di sini menonton menidakkan jaringan yang dilakukan Adriano mencuba. Rosaini mungkin betulkan diri menepis bola yang dilakukan tenangan yang akan oleh Adriano. Tetapi perlawanan untuk seorang musuh ini pastinya akan merencahkan peluang untuk mereka. Okey, Aldo Linus di sini. Bagaimana Aldo mungkin membuat percubaan? Percubaan placing, shooting placing di hujung sudut tiang gol, sudut gawang Karul Fahmi Cik Mat. Kita saksikan sekali lagi satu switch play daripada Umar yang baca mencari Amri Yahya. Cuba berkampung, cuba untuk kembali disiplin mereka. Peluang bagi pasukan Melaka United bagai percubaan. Sonny Norde, pemain yang disebut-sebut daripada awal permainan tadi, membuat satu percubaan di hadapan gol. Mungkin terbias sedikit, tidak mampu Rosaimi Rohim melakukan apa-apa. Bagaimana Rudy jaringan tersebut? Ya, satu jaringan yang begitu baik dilakukan oleh Sonny Nordin sebentar tadi. Walaupun ada terbias terkena kaki pertahanan pasukan Sabah, kita melihat bagaimana gerakan yang berpunca daripada penerbangan sebentar tadi. Perlukan satu hantaran yang baik daripada Amri Yahya. Bagaimana kita nantikan sepakan daripada Amri mencari rakan Umareng Bacok mencuba. Salah kedua ini sepakan Azizan Nordin mencari rakan mencari Risto Mitreski. Kan Stadium Likas mereka mahu sesuatu daripada perlawanan ini. Dan itu dia bagaimana peluang. Sepakan daripada Robinson ataupun Sarizan atau Nurizan sebentar tadi. Namun berjaya dihadang depan gol. Sabah berjaya kembali mendapat sepakan percuma. Sekali lagi Azizan Nordin, kita saksikan cross yang menarik tidak berjaya dikeluarkan oleh pertahanan pasukan Melaka.